Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini saya nak tunjukkan bagaimana kita hendak merekod atau membuat video. Okey, menggunakan PowerPoint. Okey, mula kita buka dulu PowerPoint. Okey, dalam komputer saya ni ada dua PowerPoint. Satu PowerPoint 365, satu lagi 2013. Okey, saya akan menggunakan PowerPoint 365. Okey, Microsoft 365 . Microsoft 365. So saya akan buka PowerPoint yang saya dah siap . Ini contoh yang PowerPoint yang kita dah siap. Okey, kita nak merekod PowerPoint ni, merekod suara dan gambar kita sekali. Okey, bagaimana? Okey, kat sini okey, ada screen recording. Okey, ni ada video, ada audio. Okey, ni kita boleh ambil audio yang kita dah record daripada kita punya PC. Ni kita ambil video yang kita record daripada kita punya PC ni. Okey, yang ni untuk kita buat screen recording . Untuk screen recording, anda boleh lihat dulu. Okey, ni screen recording. Dia punya ni kita boleh select area dulu. Okey, untuk PowerPoint ni kita boleh okey, 365 ni kita boleh record benda lain luar. Maksudnya tak semestinya dalam kita punya PowerPoint je. Kita boleh buat recording luar. Maksudnya kita buka web ke, kita buka web baru ke, web browser, kita nak record something untuk tutorial, untuk murid kita atau sebagainya, kita boleh buka dekat web lah. Okey, tapi kita menggunakan PowerPoint recording. Semua dah settle dan kita dah select area tadi kan. Okey, kalau kita tak ni, kita boleh select area lain. Kita select area dan ni, lepas tu kita just tekan record. So dia ada counting. Okay, sekarang kita start lah buat tutorial. Okey, ini recording luar lah. Maksudnya tak spesifik dalam PowerPoint sahaja. Okey, dah settle semua. Okey, ni benda ni pop up . Kalau ni kita boleh tekan pause. Okey, kita nak berhenti, nak buka window lain ke, new tab ke. Dan yang ni untuk stop. Kita boleh record audio saja. Okey, ni record pointer pun boleh. Ni record audio pun boleh. Ni tiga-tiga dia lah. Okey, dan kita tekan stop. Dia akan masuk dekat dalam kita punya PowerPoint . Okey, ini adalah yang paparan kita record tadi. Dia akan keluar dekat kita punya slide. Okey, dia akan keluar sini . Dia masuk terus dekat kita punya PowerPoint walaupun kita record luar. Okey. Okey, sekarang ni saya tak nak gunakan yang ni. Anda boleh explore. Okey, sekarang ni kita hendak merekod kita punya slide dan juga gambar kita muncul di atas slide. Okey, kita boleh tekan dekat slide show ni. Okey, kita tekan record slide show. Okey, kat sini ada dua. Satu untuk record from current slide. Okey, yang mana slide yang kita highlight kat sini. Ataupun record from beginning ni, yang benarnya every slide kita boleh main lah. Okey, record from current slide . Okey, kat sini kita punya recording lah. Okey, kita boleh record, stop dan kita replay balik untuk preview apa yang kita record. Okey, kat sini kita boleh appear gambar kita. Okey,
semua setting kat sini. Okay, ni kita setting lah nak kamera apa. Okay, tengok setting kamera eh. Boleh setting kamera, then setting lah kalau ada green screen. Sebab saya bukan ada di rumah sekarang, saya di rumah mak saya, jadi saya tak bawa green screen. Saya pakailah apa yang ada. Ok, kita record, boleh record gambar kita. Ni pun dalam bilik. Ok, adjust lah kamera, setting kat situ dulu, barulah kita dah settle semua. Ok, ni heads, gunakan audio apa. Ok, ni kamera. Kalau kita nak gunakan live cam front, maknanya kita gunakan kamera kita punya laptop lah. Ok, kita boleh record. Sekarang saya gunakan webcam, so saya setting webcam. Ni dalam bilik. Jadi macam-macam lah gambar yang dalam skrin yang muncul dekat dalam gambar. Okey. Okey. Lepas tu dah setting semua, dia dah keluar sini. Kalau tak nak gambar kita muncul di sini, just kita turn off. Okey, ni tak nak ada suara. Yang ni nak ada kamera, ada gambar. Eh, kalau nak ada gambar, boleh juga letak gambar kita. Kalau ada green screen, lebih baik kita boleh gunakan green screen. Ok, so dah settle semua, baru kita tekan record. So kita tekan record eh. Perkataan KVKVK. Ok, dah settle, kita boleh replay. Perkataan KVKVK. Okay, dah okay semua, dia akan pergi next slide. Okay, kita akan record lagi. Ka, ka, kakak. Ka, ta, kata. Ka, ta, kata. Ke, pa, ke, pa. Ke, pa, ke, pa. Ko, ta, kota. Ko, ta, kota. Kipas, kipas. Kipas, kipas. Okey, selepas kita dah buat apa, kita dah buat recording kita punya screen, gambar kita dan sebutan kita, kita boleh ni eh. Okay, semuanya kita boleh try preview. Ka, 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 ka. Ke, pa, ke, pa. Ka, ka, ta, ta.
kotak. Ko tak. Kotak. Kipas. Kipas. Okey, dah record every slide. Then masanya untuk kita import dia menjadikan video. Okey, bagaimana? Kita akan pergi ke file. Kita akan export. Okey, export ni di sini kita akan create a video. Create a video. Okey, kat sini kita boleh pilih dia punya size. Okey, biasanya penggunaan kita boleh guna HD 720 ataupun full HD 1080. Okey, saya akan pilih full HD. Okey. Okey, ni adalah record second spans on each slide. Maknanya dia akan delay dalam 5 second untuk every slide. Okey, dah settle semua. Okey, ni use recorded timing and narration. Semua yang kita record kita akan gunakan. Okey, then create a video. Video kita akan ditransfer menjadikan MP4. Make sure MP4 bukan WMV. Okey, then kita rename lah. Okay, kita akan rename ni. Kita nak masuk kat mana, kita tengok folder dia ke mana. Okay, dan apa yang kita dah settle semua, kita tekan save. Okay, kita tengok kat bawah ni, dia akan render lah, render kita punya file, menukarkan file slide kita ni daripada slide biasa kepada video. Kita akan tunggu, ambil masa sikit untuk dia render. Ini bergantung kepada kelajuan internet. Kalau internet kita laju, dia berdesup lah, dia akan render. Okay, kalau slow, kita depends lah. Sebab kadang-kadang penggunaan di dalam rumah juga, kalau macam ramai yang guna, jadi dia akan ambil masa sikit. Lagi-lagi waktu petang kan. Okay, pagi dia lebih mudah sikit lah, macam kat sekolah lah, macam ni lah juga. Okay, dah habis dia render. Dan kita boleh tengok kat mana dia punya output file dia. Dia simpan di saya punya file kat sini. Okey, ni tengok jadi kita boleh view kat sini. Okey, ni view slide dah ada dekat sini, dia dah tukarkan kepada video. Okey, kita boleh check video kita yang telah perkataan KBK. Kipas. Okey, itulah hasil video yang telah kita buat menggunakan PowerPoint. Okey, inilah adalah pastikan file MP4. Okey, dah settle semua. Rasanya itu sahaja daripada saya. Hingga kita berjumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye.